بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى بأثره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada dengan hari ini kita dapat bertemu untuk meneruskan pengajian Tazkiyatun Nafs. Kita berusaha bersama-sama untuk mendapatkan penyucian jiwa, pembersihan hati daripada perkara-perkara yang boleh menodai kesuciannya, iaitulah dengan kita meneliti kitab yang dikarang oleh Syekhul Islam Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, iaitulah Ighathatul Lahfan fi Masaidi Syaitan, yang mana kita masih lagi dalam perbahasan berkaitan dengan doa yang sahih daripada Nabi SAW pada perbahasan sebelum ini berkaitan dengan ziarah kubur yang disyariatkan, ziarah kubur yang sahih, ziarah kubur yang syar'i, yang disunnahkan, dan tata caranya itu ditunjukkan oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Doa-doa yang warid, yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan ziarah kubur juga telah dibahaskan dengan baik sekali oleh Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala dengan beliau mengemukakan riwayat-riwayat yang kita dah bacakan sebelum ini. Baik, jadi pada kuliah sesi kali ini maka kita akan menyambung berkaitan dengan perubahan ataupun apa yang disebut sebagai penyelewengan, tabdil, tahrif yang dilakukan oleh ahlul bid'ah wasyirk, golongan yang menyeru kepada bid'ah dan golongan yang menyeru kepada kesyirikan, yang disentuh oleh muallif rahimahullahu ta'ala setelah mendatangkan ziarah yang sahih, mendatangkan riwayat-riwayat yang menunjukkan bagaimana Nabi SAW memerintahkan para sahabat untuk menziarahi kubur dengan tujuan untuk mengingati kematian, dengan tujuan untuk memberikan syafaat kepada si mati dengan doa untuk mereka, sama ada doa kerahmatan, afiah, keselamatan, doa supaya mereka yang meninggal itu mendapat at-tathbit, yakni ketetapan, keteguhan di dalam menghadapi persoalan ataupun soal jawab di dalam kubur dan sebagainya. Kata Imam Ibn Qayyim rahimahullah, fabaddala ahlul bid'ah wasyirk qawlan ghayra alladhi qila lahum. Maka ahlul bid'ah wasyirk, ahlu bid'ah dan juga mereka yang menyeru kepada syirik, mereka telah mengubah qawlan ghayra alladhi qila lahum, perintah yang tidak diperintahkan kepada mereka. Perintah Allah supaya berdoa minta keampunan, keselamatan
kepada ahli kubur, mereka menukar, mereka mengubah. Baddalu du'a lahu bidu'aihi nafsih. Mereka mengubah bentuk doa. Doa yang sepatutnya dipanjatkan kepada si mati, penghuni kubur. Mereka mengubah dengan menyeru dan mengajak manusia supaya berdoa meminta kepada penghuni kubur. Beza kan? Doa lahu baddalu bidu'aihi nafsih. Maknanya mereka ubah. Sepatutnya perintah Allah, kita mendoakan ahli kubur. Sebagaimana dalam riwayat-riwayat yang kita bacakan sebelum ini. Nabi SAW bersabda, "Salu lahu at-tathbit fa innahu al-an yus'al." Nabi suruh minta lahu, yakni kepadanya, untuknya. Minta untuknya, bukan minta daripadanya. Kena beza tu. Nabi SAW bersabda lagi, "Idza sallaitum 'alal mayyiti fa akhlisu lahu ad-du'a." Riwayat Abu Daud. Kita scroll balik, tengok balik riwayat yang sebelum ni. Nabi kata apa? "Idza sallaitum 'alal mayyiti fa akhlisu lahu ad-du'a." Apabila kalian salat kepada si mati, maka murnikanlah untuknya doa. Fa akhlisu lahu ad-du'a. Maka ikhlaskanlah, murnikanlah untuknya, kepadanya, baginya doa. Nabi tak kata fa akhlisu bihi ad-du'a. Mintalah daripadanya ataupun dengannya. Fa akhlisu minhu ad-du'a ke? Tidak. Nabi tak kata bihi ke, Nabi tak kata minhu. Nabi kata lahu. Mintakan, ikhlaskan permintaan kamu kepadanya, minta dekat Allah lah maknanya. Dan juga riwayat-riwayat lain, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Semuanya merujuk kepada doa kepada si mati. Semua orang boleh faham lah. Semua orang yang mempunyai fitrah yang sejahtera, yang tidak berubah fitrahnya itu, boleh faham konsep doa itu yang asal Nabi SAW ajarkan kepada kita umatnya untuk mendoakan kepada si mati, kepada ahli kubur. Bukan minta dekat ahli kubur atau minta dengan ahli kubur, minta dengan perantara ahli kubur atau minta terus kepada ahli kubur. Dua-dua tu tidak disyariatkan. Yang ni kita tak mau bincang khilaf-khilaf lah. Kita nak kata terus kita ambil pendapat yang paling selamat. Kita tak mau main khilaf-khilaf lah. Kita nak ambil pendapat yang tutup terus pintu-pintu kerosakan. Kita bukan nak main khilaf, tak mau. Kita tutup. Yang ni adalah mauqif ulama-ulama muhaqqiqin seperti muallif kita ini Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala. Maknanya tegas bab ni. Kat sini tak payahlah kita nak khilaf-khilaf, nak ada berkata ulama ini berkata, ulama itu berkata. Tutup. Jangan kita buka pintu kerosakan. Bukan masanya lagi untuk berkata ulama ini berkata, ulama itu berkata. Apa yang kita dapat? Kita tak sedar kita telah membuka pintu-pintu kerosakan. Sebab itu kita nak tengok ini adalah pegangan yang benar yang ditegaskan oleh ulama-ulama di kalangan ahli tahqiq, di kalangan ulama ahli sunnati wal jamaah.
seperti semisal Ibnul Qayyim. Baik. Jadi mereka mengubah doa untuk ahli kubur, doa kepadanya, doa untuknya, dengan doa dengan perantaranya, bidu'aihi nafsihi, ataupun dia ada dua, sama ada doa menjadikan ahli kubur sebagai perantara ataupun memohon terus kepada ahli kubur. Kedua-duanya itu adalah dilarang. Mereka mengubah wasyafa'ata lahu bil istifa'i bihi. Mereka mengubah daripada kita bagi syafaat untuk ahli kubur. Kita bagi syafaat sebab kita masih hidup. Bagi syafaat maknanya kita tolong doakan dia. Dan inilah yang ditafsirkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam Al-Minhaj. Wasyafa'ata lahu bil istifa'i bihi. Bil istishfa'i bihi. Mereka mengubah dengan sepatutnya orang yang hidup itulah yang doa minta dekat ahli kubur, minta kebaikan dan keselamatan dan juga keampunan kepada ahli kubur, tetapi mereka ubah, mereka minta syafaat pula, mereka mengharapkan daripada ahli kubur dengannya, bil istishfa'i bihi. Istishfa' maknanya talabus syafa'ah, daripada wazan istif'al, istaf'ala, maknanya talabul syafa'ah, talabus syafa'ah. Patutnya kita yang bagi syafaat, maknanya kita bagi syafaat, kita yang doa. Base pada berdasarkan hadis yang kita dah Imam Ibn Qayyim dah ungkapkan sebelum ini, iaitu apa? Yashfa'una lahu ma min mayyitin yusalli alaihi ummatun minal muslimin yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tidak ada seorang yang meninggal dunia yang disolatkan kepadanya satu kumpulan, satu umat di kalangan kaum muslimin yang mencapai angka mereka itu 100 orang. Kesemua mereka itu memohon syafaat atau memohon syafaat untuknya. Bukan memohon syafaat untuknya, maknanya memberi syafaat untuknya. Memberi syafaat untuknya, apa maksudnya? Memohon doa kepada Allah untuknya. Memohon keampunan kepada Allah untuknya. Memohon keselamatan dan kesejahteraan, keafiah, keampunan, maghfirah untuknya, at-tathbit, keteguhan untuknya, yakni untuk ahli kubur. Tetapi ahlul bid'ah wal ahwa, ahlul bid'ah wal syirk, kata Imam Ibn Qayyim, mereka ubah, mereka pergi jadikan apa? Patutnya orang yang hidup itulah yang memberi syafaat doa mereka itu kepada ahli kubur. Mereka ubah, mereka kata tak, kita pergi, kita minta syafaat dekat ahli kubur pula. Na'udzubillah min dzalik. Itu maksud baddalu wasyafa'ata lahu bil istishfa'i bihi. Faham kan? Maknanya kita patutnya pergi kubur, kita doakan untuk ahli kubur. Doakan keampunan, kesihatan, keselamatan, kesejahteraan, keteguhan. Selepas baru ditanam misalnya, yang dalam riwayat sebelum ini. Tetapi ahlul bid'ah wal ahwa mereka ubah. Mereka kata tak, kita pergi sebab ahli kubur itu wali Allah, sebab dia itu ada kedudukan di sisi Allah, ada jah di sisi Allah, dia itu nabi, dia itu wali dan sebagainya, kita minta dekat dia. Jadi ini terbaliklah. Maknanya mereka ubahlah, ini maknanya tabdil. Sebagaimana Imam Ibn Qayyim pinjam maknanya iqtibas daripada ayat Quran. Perangai golongan yang melakukan tabdil ini adalah perangai orang-orang Yahudi. Sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala, banyak Allah Taala kata apa? Golongan Yahudi ini mereka mengubah. Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Maka mereka, orang-orang yang zalim itu pun mengubah perintah Allah, qaulan, perintah yakni qaulan iaitu perkataan, yakni firman Allah, perintah Allah, ghairal ladzi qila lahum,
yang bukan diperintah atau bukan dikatakan kepada mereka, maka natijahnya Allah turunkan ke atas mereka itu, orang-orang zalim itu, azab rijzan minas sama, azab daripada langit. Bima kanu yafsukun, disebabkan apa yang mereka fasidkan, yakni mereka menentang dan keluar daripada perintah Allah. Itu dalam surah Al-Baqarah ayat 59. Sama macam surah Al-A'raf ayat 1 apa dia 162. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. Mereka, yakni orang-orang yang zalim itu, mengubah perintah, mengubah perkataan yang tidak dikatakan kepada mereka, tidak diturunkan oleh Allah perintah itu, tapi mereka ubah. Jadi ini perangai siapa? Perangai orang-orang Yahudi. Sebab itu kita dah bincang sebelum ni riwayat yang Nabi melaknat orang-orang Yahudi kerana mereka menjadikan kubur Nabi-Nabi mereka sebagai tempat ibadat. Jadi munasabahlah di sini Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala menggunakan lafaz tabdil merujuk kepada ahlul bid'ah wal ahwa, ahlul bid'ah wal syirk, mereka yang mengubah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya kita mendoakan kepada ahli kubur, mereka mengubah menjadi minta dekat ahli kubur. Memang ubah. Tak ada dah ni, bukan kita nak kata khilaf-khilaf dah. Apa yang khilafnya kat sini? Kalau ubah perintah Allah dan Rasul, orang kata ada khilaf apa? Ni khilaf antara hak dan batil. Maknanya tak cerdik kalau kita bab sini ni kita nak basih lagi, nak bawa khilaf. Tak cerdik. Tak cerdik. Sebab kita dah tahu dah ada orang yang menjadikan alasan khilaf itu, dia kata boleh minta perantara, tak apa, tak minta lagi terus, minta wasilah, tawassul, itu bukan khilaf. Itu khilaf antara hak dan batil. Wa qasadu biziyarati allati syar'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihsanan ila al-mayt wa ihsanan ila az-za'ir wa tadhkiran bil akhirah su'al al-mayt wal iqsam bihi 'ala Allah wa takhsis tilka al-buq'ah bid-du'a alladhi huwa mukhul ibadah wa hudurul qalbi 'indaha wa khushu'uhu a'zamu minhu fil masajid wa awqatil ashar. Apa lagi yang mereka ubah? Ahlul bid'ah wa syirk, mereka mengubah dengan mereka bertujuan untuk melakukan ziarah kubur itu yang sepatutnya ziarah yang syar'i, yang disyariatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertujuan untuk melimpahkan ihsan, yakni ihsan kita kepada si mati, dan juga ihsan kita, dan sebagai satu bentuk juga ihsan kepada orang yang menziarah, yakni penziarah, dan sebagai bentuk peringatan kepada akhirat. Ini tujuan maqasid utama kita menziarahi kubur. Pertama, ihsan kepada si mati. Rahmat kita, kasih kita kepada si mati, maka kita pergi ziarah kubur. Maka rahmat kita, kasih kita kepada si mati, kita pergi ziarah kubur untuk mendoakan rahmat untuk dia. Itu kena faham. Yang kedua, ihsan juga untuk diri kita yang menziarahi. Ihsanan ila zair. Jadi ihsan kepada si mati dan ihsan juga kepada penziarah. Kerana kalau kita tidak menziarahi kubur, maka boleh jadi hati kita keras, hati kita leka. Maka datanglah maksad yang ketiga, iaitulah tujuan utama ziarah kubur adalah tazkiran bil akhirah, untuk mengingatkan kita kepada akhirat. Dah sebab orang hari ini hanya ingatkan dunia saja. Jadi sebab itu dalam syariat Islam tujuan ziarah kubur ini adalah untuk mengingatkan kita kepada akhirat.
Apa yang mereka ubah? Mereka ubah daripada 3 benda ni. Patutnya kita pergi ziarah tu ihsan kepada si mati, ihsan pada si ahli kubur. Kita ihsan, kita belas kasihan kita, rahmat yang Allah berikan kepada kita ni, jadi kita kena limpahkan kepada orang lain, kepada si mati. Maka kita mendoakan kerahmatan, kita mendoakan keampunan, kita pergi ziarah. Dan ihsan juga untuk diri kita, supaya kita tidak leka, supaya kita tidak terpedaya dengan fata morgana dunia ini, fitnah dunia ini, supaya kita ingat akhirat. Dan ketiga, supaya kita mengingati akhirat. Mereka ubah jadi apa? Minta dekat si mati. As-su'al al-mayt. Yang ahlu bid'ah diubah tu. Tujuan ziarah kubur jadi apa? Pergi minta dekat si mati. Minta dekat si mati yang mereka panggil sebagai nabi ke, wali ke, orang saleh ke dan sebagainya. Nampak? Mereka ubah. Wal iqsam bihi ala Allah, dan bersumpah dengannya di atas Allah, bersumpah atas nama si mati tu, wali dan sebagainya. Pergi dekat kubur tu, dia uqsimu bi al-imam kaza wa kaza ala kaza wa kaza, uqsimullah wa ala hadha, uqsimu billahi bi fulan wa ala. Dia akan sebut macam itulah, maknanya aku bersumpah dengan nama sekian sekian sekian, bersumpah dengan nama wali, bersumpah dengan pemilik kubur ini. Diubah. Wa takhsis tilkal buq'ah bid-du'a, mengkhususkan tempat itu dengan doa, yang merupakan asalnya doa itu adalah otak ibadah, kata muallif. Depa ubah. Nabi SAW, bila Nabi suruh kita pergi ziarah kubur, kita kena faham, Nabi tidak bermaksud kubur itu tempat yang afdal untuk kamu berdoa, bukan. Ini kita kena faham ni. Kubur itu bukan tempat yang afdal untuk berdoa, tetapi kubur itu tempat untuk kamu ziarah kubur, untuk kamu ingat kematian dan kamu ihsan kepada si mati, dan kamu ihsan kepada diri kamu. Dengan disebabkan ihsan kepada diri kamu dan ihsan kepada si mati, maka kamu mendoakan kepada si mati, mengucapkan salam, memberi doa, mendoakan kepada si mati. Bukan Nabi SAW kata, pergilah doa dekat kubur kerana itu tempat afdal untuk doa. Bukan. Ahli bid'ah, mereka faham lain. Mereka faham, bila Nabi suruh pergi ziarah kubur, kubur tu tempat yang afdal untuk berdoa, afdal untuk salat. Salah lah. Jadi kat situ jadi bid'ahnya, bila mereka mengkhususkan tempat buq'ah, yakni bumi di atas, di kubur itu, mereka mengkhususkan doa dengan keyakinan tempat itu adalah mustajab doa. Tempat itu adalah tempat yang dekat, dapat mendekatkan mereka kepada Allah untuk mendekatkan doa mereka. Salah. Tak betul. Sedangkan doa itu adalah otak bagi ibadah. Doa mukhul ibadah. Walaupun lafaz itu adalah lafaz yang dhaif, tetapi maknanya sahih. Lafaz yang sahihnya ad-du'a huwal ibadah. Itu yang lafaz yang sahih. Ad-du'a huwal ibadah. Kalau kita tengok ad-du'a mukhul ibadah, doa itu otak ibadah, itu memang ada riwayat, tetapi riwayat itu tidak kuat. Lafaz itu tidak warid, tidak, kita kata tidak sahih. Ad-du'a mukhul ibadah, kalau kita tengok dia dalam Jami' At-Tirmizi, riwayat Anas bin Malik, dan Imam At-Tirmizi mengatakan hadis itu gharib, ini dhaif lah. Kerana dalam rantaian sanadnya ada Ibnu Lahiyah. Itulah juga Al-Imam At-Tabrani dalam Mu'jam Al-Awsat menyebutkan hadis ini tafarrada bihi Ibnu Lahiyah.
Begitu juga sebahagian ulama mengatakan hadis ini sanadnya saqim. Sebagaimana yang disebutkan oleh al-Imam ataupun Al-Syekh Al-Mubarakfuri dan ramai lagi. Al-Syekh bin Baz rahimahullah. Al-Syekh bin Baz kata hadis doa mukhul ibadah fihi dha'fun wa in kana sahihan min jihati mura'atil ma'na. Jadi kita dapat faedah ni. Syekh bin Baz kata hadis doa mukhul ibadah, doa otak ibadah itu ada kedhaifan. Dari sudut sanad memang dhaif, tetapi dari sudut makna ianya sahih. Dan lafaz yang lebih sahih ialah doa huwal ibadah. Itu yang lafaz yang sahih. Doa huwal ibadah. Doa itu ialah ibadah. Yang kita selalu dengar doa mukhul ibadah. Doa huwal ibadah itu riwayat Imam Abu Daud. Itu sanad dia sahih daripada Nu'man bin Bashir, An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu an. Doa huwal ibadah. Yang tu yang paling sahih. Lafaz tu. Jadi kalau kita nak ceramah ke apa, kita guna lafaz yang sahih itulah doa huwal ibadah. Tapi kalau kita nak guna doa mukhul ibadah pun ada masalah? Tak ada masalah, boleh. Tak ada masalah, boleh. Tetapi dengan sebagai integriti sebagai orang yang mengajar hadis, orang yang mengajar agama, kalau dia ada rasa integriti, dia akan sebutlah ada kedhaifan, tetapi dia menjelaskan juga maknanya sahih. Tapi kalau dia tak mau sebut pun tak menjadi masalah. Jadi ahlul bid'ah wal syirk, yakni orang-orang yang melakukan bid'ah dan menyeru kepada bid'ah dan kesyirikan ini, mereka mengubah daripada ziarah kubur itu sepatutnya ihsan kepada si mati, penghuni kubur, ihsan kepada diri sendiri, yakni penziarah itu, dan mengingati akhirat, tetapi mereka ubah menjadi minta dekat si mati, minta dekat penghuni kubur, minta kepada mereka, bersumpah atas nama mereka, dan mengkhususkan kubur mereka itu dengan doa. Wa huduril qalbi 'indaha wa khushu'ihi a'zamu minhu fil masajid. Dan mereka menjadikan kekhusyukan, kehadiran hati di sisi kubur itu lebih utama dan lebih agung serta lebih mulia berbanding mereka menjadikan kehadiran hati dan kekhusyukan itu di masjid-masjid dan di waktu sahur. Faham tak? Imam Ibn Qayyim bagi kita sini dia ubah. Patutnya waktu bila kita kena hadirkan hati kita waktu doa ni, waktu doa di tempat-tempat yang mustajab, iaitu di masjid misalnya, di Masjidil Haram misalnya, pergi umrah misalnya, pergi haji, di Arafah ketika wukuf di Arafah, di ketika sa'i Safa dan Marwah itu, ketika tawaf, itu memang ada nas. Itu memang kita kata tempat yang memang kita kena mengkhusyukkan doa kita, menundukkan diri kita, mengikhlaskan ibadah kita kepada Allah. Di situ masjid, pergi masjid. Kalau tak mau pergi masjid, kita pilih ada keluasan yang Allah Ta'ala bagi, bukan sahaja tempat buq'ah yang ada keberkatan, ada juga masa-masa yang ditetapkan oleh nas sebagai masa yang diberkati. Contohnya Imam Ibn Qayyim bagi contoh dekat kita di sini, al-awqatil ashab. Awqatil ashab maknanya waktu sahur. Waktu sahur tu ataupun 1/3 malam. Bangkit ketika itu di rumah kita, solat tahajud, solat qiyam, solat malam, dan
Doa ketika itu menghadirkan hati, khusyuk, fokus 100% ketika itu. Sepatutnya itu yang sahih. Kalau kita nak pergi berdoa dengan khusyuk, doa dengan penuh tadarruk, doa dengan mengharapkan keberkatan waktu dan keberkatan tempat, pergilah dekat tempat yang memang betul-betul nas menetapkan keberkatannya. Contohnya di masjid. Ataupun di Masjidil Haram, di ketika tawaf di Kaabah, wukuf di Arafah, mabit di Mina, Muzdalifah, Ayyamut Tashriq, yakni waktu ketika bulan Ramadan, ketika minum air Zam-Zam, banyak. Ketika bangkit 1/3 malam, ketika waktu sahur. Wabil asharihum yastaghfirun. Mustaghfiruna bil ashar. Minta ampun waktu sahur. Ketika hujan lebat, ada nas. Tempat, waktu mesti ditentukan oleh nas. Mesti ditentukan oleh Al-Quran dan Sunnah. Bukan kita buat-buat pandai-pandai sendiri. Rasanya dekat kubur wali Allah ni mustajab doa ni. Siapa kata? Ni Tok Syekh kami kata, Tok Guru kami kata, Ustaz kami kata, Ustazah kami kata, tempat kubur orang-orang alim ni, orang-orang soleh wali-wali Allah ni mustajab lah pasal dia ada jasad dia. Dia guna kias ikut kepala otak dia. Ini tak boleh pakai dalam agama kita. Mesti didatangkan dalil, dan dalil saja tidak cukup, mesti didatangkan istidlal yang sahih, istidlal yang benar. Istidlal yang benar, istimbat yang benar ini tidak boleh kita ambil melainkan daripada generasi yang dipuji oleh Allah dan Rasul, iaitu Al-Qurunul Mufaddalah, golongan salafus salih. Di kalangan sahabat Nabi, tabi'in, atba'ut tabi'in dan orang yang ikut jalan mereka dengan ihsan. Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebutkan di dalam surah At-Taubah ayat 100. Jadi tak boleh kita kias ikut tempat ni pasal kubur orang baik-baik, jadi boleh kita doa kat sini mustajab. Tak boleh. Bukan macam tu cara kita beragama. Takkanlah tak boleh nak doa dekat situ, minta dekat wali tu, cepatkan dia tu dekat dengan Allah. Apa salahnya? Apa salahnya tak boleh dalam agama. Ini maknanya. Mereka menjadikan tempat untuk mereka khusyuk minta doa tu, menangis-nangis dekat kubur. Khusyuk, tempat untuk mereka kalau ada apa-apa perkara besar, mereka akan release tension ataupun nak mendapatkan ketenangan, pergi kubur. Ada orang share, seorang tokoh politik pergi kubur orang tua dia, lepas dia dapat jawatan. Dan kita tengok gambar, ada tempat duduk. Tempat duduk punya, dah tak tahulah tempat duduk dan doa. Kita katakan itu adalah perkara yang tidak disyariatkan sedemikian rupa untuk dilakukan. Sebagaimana dalam perbahasan kita sebelum-sebelum ini, maknanya apa? Dibazirkan hal tersebut untuk dilakukan pembinaan di sekeliling kubur untuk dikhususkan doa. Itu termasuk dalam perkara yang ghulu dalam agama. Bukan isu dia tak kacau duit orang lain, itu duit dia, itu bukan. Ini isunya adalah agama.
Dan ramai orang akan ikut. Kalau kita tak ingkar, kena ingkar. Maknanya benda tu bukannya perkara yang ma'ruf. La ta'ata fi makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tak ada ketaatan kepada makhluk pada perkara yang bermaksiat kepada Khaliq, pencipta, Allah. Sebab apa? Sebab dah jadi kebiasaan. Ada orang akan memberi alasan, ini dilakukan oleh pemerintah, ini dilakukan oleh sultan, ini dilakukan oleh raja. Apa jawapan kita? Anda teringat jawapan yang paling tuntas sekali dalam isu ini adalah apa yang dikemukakan oleh Al-Imam Al-Amir Muhammad ibnu Ismail As-San'ani rahimahullahu ta'ala, sebagaimana yang beliau takrirkan di dalam kitabnya Tathhirul I'tiqad an Adranil Ilhad. Beliau ketika mengulas tentang perbuatan pemerintah, raja-raja, sultan yang membina kubur-kubur, membuat binaan di atas kubur-kubur tokoh-tokoh pemerintah, raja dan sebagainya itu, ulama dan sebagainya, maka kata Imam As-San'ani rahimahullahu ta'ala, hadza min umurin duwaliyah la dilaliyah. Ini adalah urusan pemerintahan ataupun perbuatan ad-duwaliyah, maknanya kenegaraan, dan dia bukan dalil agama. Simple, very simple, betul. Supaya kita, maknanya kita tidak maknanya berkata melainkan dengan keadilan, berkata dengan perkataan yang hak, walaupun ianya melibatkan perbuatan orang-orang besar, pemerintah, kerajaan, ulama, sultan dan sebagainya. Perkara itu adalah perbuatan kenegaraan, bukan keagamaan sebenarnya. Bukan dalil. Ad-duwaliyah la dilaliyah. Dia adalah perbuatan negara. Perbuatan negara maknanya perbuatan kerajaan. Kerajaan suruh buat dekat pemimpin-pemimpin tertentu, buat kubur cantik-cantik, bina tugu dan sebagainya, itu dia akan tanggung. Tetapi sebagai Muslim, sebagai orang yang mengikuti Nabi SAW, tidak boleh kita ikut benda yang maksiat dan kita kena ingkar. Ingkar kat sini maknanya kita tak ikut dan kita kata benda tu tak betul. Tapi raja buat, raja bukan dalil. Kita kena ingat ni. Tapi pemerintah buat, pemerintah bukan dalil. Dalil ialah Al-Quran dan juga As-Sunnah. Ini jawapan yang kalau kita buka dalam kitab Tathhirul I'tiqad, Al-Imam As-San'ani rahimahullah takrirkan. Kan? Takrirkan. Demikian juga Al-Imam Asy-Syaukani rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Ad-Durrun Nadid fi Ikhlasi Kalimati Tauhid, dan juga kitab beliau tentang pembinaan, larangan tentang binaan kubur. Al-Imam Al-Maqrizi di dalam kitabnya Tajridut Tauhid Al-Mufid. Kesemua mereka memberikan alasan yang sama. Jadi Ahlul Bidah wal Ahwa, mereka Ahlul Bidah wal Syirk, mereka mengubah. Sepatutnya kita pergi kubur itu ziarah, memberi salam, mendoakan kebaikan, kerahmatan, keampunan kepada si mati, mereka ubah semuanya. Dijadikan sebagai tempat permintaan, tempat untuk khusyuk dan tadarruk di situ.
wa minal muhali an yakuna du'a al-mauta aw du'a bihim aw du'a indahum mashru'an wa amalan salihan wa yusrafu anhu al-qurun ats-thalathah al-mufaddalah بنص رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يرزقه الخلوف الذين يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون. Mustahil lah, kata Imam Ibnul Qayyim, perbuatan doa kepada si mati, meminta kepada si mati atau berdoa dengan perantara mereka, doa memohon wasilah, menjadikan mereka sebagai perantara itu, ataupun doa di sisi kubur mereka itu disyariatkan. Mustahil. Dan mustahil juga perbuatan tersebut, doa minta dekat si mati, doa minta perantara mereka, atau doa dengan iktikad tempat kubur mereka itu afdal ataupun mustajab doa itu, mustahil ianya disyariatkan dan ia boleh menjadi amal soleh. Mustahil, kata Imam Ibnul Qayyim. Wa yusrafu anhu al-qurun ats-thalathah al-mufaddalah bi nasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan dipalingkan daripadanya perbuatan itu, dipalingkan daripada kurun-kurun yang tiga yang utama. Perbuatan itu maknanya tidak diamalkan oleh mereka yang hidup pada kurun tiga yang diutamakan oleh Allah dan Rasul dengan nas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita katakan tiba-tiba golongan khalaf, al-khuluf, golongan yang datang kemudian. Al-khuluf ni lebih kepada golongan kemudian yang buruk, yang menggantikan golongan yang kemudian, tetapi mereka ini adalah golongan yang melakukan kebatilan. Alladzina yaquluna ma la yaf'alun, mereka itu orang-orang yang mengatakan apa yang tidak mereka buat. Wa yaf'aluna ma la yu'marun, mereka melakukan perkara yang tidak diperintahkan mereka untuk lakukan, yakni buat bid'ah. Jadi mustahil dekat sini kita nak kata oh doa dekat kubur itu afdal, doa minta dekat si kubur tu, penghuni kubur tu, wali ke nabi ke orang soleh ke, itu afdal, disyariatkan. Minta melalui perantara ahli kubur itu juga adalah disyariatkan. Mustahil dia menjadi syariat dan mustahil juga dia menjadi amal soleh. Kenapa? Perbuatan itu dipalingkan Allah daripada golongan yang hidup pada kurun yang afdal, kurun tiga yang utama, iaitulah para sahabat Nabi, tabi'in, atba'u tabi'in. Tiba-tiba kemudian kita katakan golongan yang kemudian itu dirizkikan oleh Allah untuk melakukan hal tersebut yang lebih baik daripada golongan yang terawal. Ini mustahil, kata Imam Ibnul Qayyim. Sedangkan golongan yang khuluf, yang datang kemudian itu, mereka itu orang yang mengatakan apa yang mereka tak buat, dan mereka melakukan apa yang tidak diperintahkan oleh Allah kepada mereka, yakni mereka buat bid'ah. Fahadhihi sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ahli al-qubur bid'an wa 20 sanah hatta tawaffahu Allah. Inilah yang kita dah sebut sebelum ini, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap ahli kubur yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih kurang 20 tahun lebih, bid'an wa 20 sanah, yakni 23 tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya mensyariatkan melalui wahyu yang telah Allah utuskan baginda sallallahu alaihi wasallam dengannya. Cara untuk ziarah kubur tu Nabi dah tunjuk dah 20 tahun lebih, sampailah Nabi sallallahu alaihi wasallam diwafatkan oleh Allah. Ada tak Nabi dalam 20 tahun lebih Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup tu, ada tak Nabi syariatkan untuk kita pergi dekat kubur minta daripada ahli kubur? Ada tak 20 tahun lebih Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulullah, sebagai hamba Allah, sebagai Nabi, menunjukkan kepada para sahabat kalau nak doa yang mustajab pergi minta dekat kubur? Ada ke? Tidak ada. Kalau nak doa itu cepat sampai, maka
jadikan ahli kubur sebagai perantara, sebagai tawassul. Tidak ada. Wa hadhihi sunnatu khulafaihi ar-rasyidin. Demikian juga ini sunnah khulafa, pengganti-penggantinya yang telah diberikan petunjuk oleh Allah, khulafaihi ar-rasyidin. Tidak ada juga diriwayatkan daripada Abu Bakar, daripada Sayyidina Abu Bakar, daripada Sayyidina Umar, daripada Sayyidina Uthman, daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Tidak ada riwayat yang menyatakan mereka ketika ziarah kubur berdoa dengan tadarru', dengan khusyuk, menangis-nangis ke dekat kubur, atau meminta perantara ahli kubur, atau memohon daripada ahli kubur. Tidak ada satu riwayat pun. Wa hadhihi tariqatu jami'is sahabati wat tabi'in lahum bi ihsan. Dan inilah jalan seluruh sahabat Nabi, tabi'in yang mengikuti mereka dengan ihsan, yang telah disebutkan sebelum ini. Ziarah yang syar'i, ziarah yang sahih, macam mana itulah cara Nabi, para sahabat, khulafaur rasyidin dan seluruh para sahabat buat. هل يمكن بشرا على وجه الأرض أن يأتي عن أحد منهم بنقل صحيح أو حسن أو ضعيف أو منقطع أنهم كانوا إذا كان لهم حاجة قصدوا القبور فدعوا عندها وتمسحوا بها فضلا أن يصلوا عندها أو يسألوا الله بأصحابها أو يسألوهم حوائجهم فليوقفون على أثر واحد أو حرف واحد في ذلك. Kemudian Imam Ibn Qayyim rahimahullah mendatangkan satu cabaran, tasaddi, satu bentuk cabaran kepada ahlul bidah wasyirk. Dan boleh tak seorang makhluk atas muka bumi ini, seorang manusia atas muka bumi ini yang boleh mendatangkan salah satu riwayat, nukilan yang sahih atau hasan atau dhaif atau munqati' yang terputus sekalipun, bawakan satu nukilan daripada seorang kalangan sahabat atau tabi'in atau tabi'in yang mengatakan mereka, para sahabat tabi'in itu, jika mereka ada hajat, mereka akan pergi dekat kubur, akan doa dekat di sisi kubur, akan sentuh kubur, tawaf dekat kubur ke, atau lebih lagi mereka solat di sisi kubur ke, atau mereka minta perantara ahli kubur tu, atau mereka minta supaya hajat-hajat mereka ditunaikan di sisi kubur, maka datangkanlah satu athar sahaja atau satu huruf yang mengharuskan hal tersebut, riwayat yang sabit, yang sahih atau hasan atau dhaif sekalipun atau munqati' sekalipun, bawakan satu riwayat sahaja yang mengatakan para sahabat jika mereka ada masalah mereka akan pergi kubur, mereka ada mereka mendapat nikmat atau mendapat kesenangan mereka akan pergi bersyukur di kubur, untuk ingati orang yang sudah meninggal itu, mereka pergi berdoa dan bertadarruk di kubur, menyentuh kubur, menyapu-nyapu kubur ke, minta daripada ahli kubur ke, minta hajat mereka ditunaikan di sisi kubur. Tidak ada satu pun riwayat sahih ke, hasan ke, dhaif pun tak ada. Ni kata Imam Ibn Qayyim. Kalau ada yang dhaif tu pun dia putar balik, kalau yang ada yang sahih dia putar balik, maknanya tak jadi macam tu. Nanti itu akan dibahaskan kemudian. Bala yumkinuhum an ya'tu 'anil khuluf allati khalafat ba'dahum bikathir min dhalika wa kullama ta'akhkhara az-zaman wa tala al-'ahd kana dhalika akthar hatta laqad wujida fi dhalika 'iddatun musannafatin laysa fiha 'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala 'an khulafaihi ar-rasyidin wala 'an ashabihi harfun wahidun min dhalika bala fiha min khilafi dhalika kathir kama qaddamnahu min al-ahadith al-marfu'ah. Bahkan tidak, mereka tidak mungkin. Bahkan yang mungkin sahaja bagi mereka itu mendatangkan perbuatan-perbuatan orang yang terkemudian,
yang telah menggantikan orang yang datang selepas mereka itu pada waktu dengan tempoh waktu yang lama, dan setiap kali lewatnya zaman dan panjangnya waktu, maka akan dilihatlah banyak penyelisihan dan banyak penyelewengan, sehinggalah didapati dalam hal tersebut ada beberapa penulisan yang mengharuskan perbuatan tersebut, yang tiada di dalam penulisan tersebut musannafat, tiada di dalamnya riwayat daripada Rasulullah SAW atau daripada khulafa'ir rasyidin atau daripada para sahabatnya walaupun satu huruf. Bahkan di dalamnya ada khilaf yang sangat banyak bertentangan dengan riwayat-riwayat hadis yang telah kami utarakan dan kami kemukakan, hadis-hadis yang sampai kepada Nabi SAW sebelum ini. Maknanya Imam Ibnul Qayyim nak bagi tahu, kalau ada pun sekarang ni, zaman dah lewat ni, hanya tulisan-tulisan yang menyatakan ini pendapat ulama itu, pengalaman mujarabat orang ni, ini tidak ada riwayat daripada Nabi SAW, para sahabat khulafa'ur rasyidin yang kata boleh benda tu. Tu je lah. Yang ada, kata Ibnul Qayyim, mereka akan datangkan sesuatu yang bercanggah dengan riwayat yang sahih daripada Nabi, yang marfu', yang sampai kepada Nabi SAW. Wa amma atharus sahabah وأما آثار الصحابة فأكثر من أن يحاط بها وقد ذكرنا إنكار عمر على أنس صلاته عند القبر وقوله له القبر. Adapun athar daripada para sahabat, riwayat-riwayat daripada sahabat sangat banyaklah untuk kita liputinya, maknanya sangat banyaklah yang menyebutkan tentang pengingkaran para sahabat. Dan kami telah sebutkan sebelum ini bagaimana Umar mengingkari perbuatan Anas bin Malik yang solat di sisi kubur, dan kata Umar berpesan mengingatkan kepada Anas, al-qabra, yakni kubur, maknanya waspadalah kamu daripada kubur. Waspadalah kamu daripada kubur maknanya kamu melakukan sesuatu yang tidak diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya, antaranya solat di sisi kubur. Ini riwayat yang sahih daripada Umar, daripada Anas, yang menegur Anas bin Malik ketika itu. Dan telah disebutkan, Muhammad bin Ishaq telah menyebutkan dalam maghazinya, iaitulah riwayat yakni ziyadat, penambahan daripada Yunus ibnu Bukair, daripada Abi Khaldah Khalid ibn Dinar, daripada yang mengatakan haddatsana Abu Aliyah, katanya lamma fatahna tustar wajadna fi baiti malil Hurmuzan sariran alaihi rajulun mayyit inda ra'sihi mushafun lahu فأخذنا المصحف فحملناه إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فدعا له كعبا فنسخه بالعربية فأنا أول رجل من العرب قرأه فقرأته مثلما أقرأ القرآن فقلت لأبي العالية ما كان فيه قال سيرتكم وأموركم ولحون كلامكم وما هو كائن بعد قلت فما صنعتم بالرجل قال حفرنا بالنهار 13 قبرا متفرقة فلما كان الليل دفناه وسوينا القبور كلها لنعميه على الناس لا ينبشونه فقلت وما يرجون منه قال كانت السماء إذا حبست عنهم أبرزوا السرير فيمطرون فقلت من كنتم تظنون الرجل قال رجل يقال له دانيال فقلت مذ كم وجدتموه مات قال منذ 300 سنة قلت ما كان تغير منه شيء قال لا إلا شعيرات من قفاه إن لحوم الأنبياء لا توليها الأرض ولا تأكلها السباع. Baik, kemudian Imam Ibnul Qayyim mendatangkan satu riwayat, satu athar yang diriwayatkan daripada Abu Aliyah. Katanya ketika kami menyertai ekspedisi Fath, yakni pembukaan
kota Tustar. Kota Tustar. Yakni di kawasan Khurasan, di kawasan Khurasan dan sekitarnya. Dan kami mendapati di rumah yakni tempat simpanan khazanah harta benda Hormuzan, yakni di apa dia kita kata seorang pemimpin Empire Parsi, ada satu sariran, yakni katil, yang ada di atasnya mayat seorang lelaki, dan di sisi kepalanya itu ada mushaf lahu, yakni ada buku, ada satu kitab miliknya. Maka kami pun mengambil mushaf itu. Mushaf ni bukan Quran tapi kitab. Kitab. Maka kami pun mengambil kitab itu dan kami bawakan kitab itu kepada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Maka Umar pun memanggil Ka'ab di sini, Ka'ab bin Malik. Baik. Dan beliau pun menyalinnya, yakni menterjemahkan mushaf, yakni kitab itu ke dalam bahasa Arab. Maknanya asalnya mushaf yang ada di sisi mayat seorang lelaki itu di dalam bahasa asing. Maknanya ada yang kata dalam bahasa Ibrani, bahasa Hebrew. Maka aku adalah orang yang pertama di kalangan Arab yang membacanya, kata perawi ini. Dan aku membacanya seperti mana aku membaca apa yang ada di dalam Al-Quran. Maka kata kepada Abil Aliyah, qultu li Abil Aliyah, yakni perawi kisah atau riwayat ini, Abi Khaldah Khalid ibn Dinar, dia kata, maka aku tanya Abu Aliyah, apa yang ada di dalamnya? Apa yang terkandung di dalam kitab itu? Maka kata Abu Aliyah, siratukum wa umurukum wa luhuni kalamikum. Yakni sejarah, sirah kalian, urusan-urusan kalian, dan juga luhun. Luhun ini kalau kita lihat dan juga kita nak kata dekat sini, maknanya luhuni kalamikum, maknanya terkandung di dalam itu adalah lahjah-lahjah perkataan kamu, logat-logat perkataan kamu juga ada. Wa ma huwa kainun ba'd, dan apa yang akan berlaku. Wa ma huwa kainun ba'du, dan apa yang akan bakal berlaku. Maknanya terkandung di dalam itu sirah perjalanan umat Nabi Muhammad, urusan-urusan mereka, dan juga lahjah-lahjah perkataan mereka, ataupun kita boleh juga kata adalah perkataan-perkataan mereka, perkataan-perkataan kamu. Ini orang Arab, dan apa yang akan berlaku. Maknanya itu adalah kitab, inilah kitab Ahlul Kitab. Maknanya kitab, dikatakan kitab Daniel. Dikatakan Nabi Daniel. Dia ada yang ulama tak sepakat lah, Daniel ni adakah Nabi ataupun wali di kalangan Bani Israel. Ada yang kata Nabi, ada yang kata wali. Ini orang beriman di kalangan Bani Israel. Yang kata dia Nabi, mereka berdalilkan dengan asar ini, riwayat ini. Dia kata di sini, fama sana'tum birrajul, apa yang kalian lakukan kepada lelaki itu? Qala hafarna bin nahari 13 qabran mutafarriqah. Mayat lelaki itu, apa yang kamu buat dengan mayat lelaki itu? Yang kamu jumpa di atas katil ataupun tilam ataupun katil berdekatan dengan tempat simpanan harta benda Hormuzan. Maka kata Abul Aliyah, kami menggali
pada waktu siang kami menggali 13 kubur, 13 lubang yang berbeza-beza, mutafarriqah, yakni yang banyak, yang berbeza-beza, 13 lubang kubur kami galikan. Falamma kana al-lail, dan bila masuknya waktu malam, kami pun menanam dan mengkambus lelaki tersebut, ini mayat lelaki tersebut, ke dalam kubur, salah satu daripada 13 lubang yang kami gali, dan kami kambuskan semua lubang-lubang yang lain. Linu'ammiyahu 'alan nasi la yambushunahu, supaya tidak diketahui. Linu'ammiyahu ni maknanya kami membutakan orang lain, masyarakat ketika itu, daripada mengetahui dekat mana satu jasad Daniel itu ditanamkan, supaya ianya tidak akan dikorek semula ataupun tidak akan diketahui. Faqultu wa ma yarjuna minhu, dan kemudian aku bertanya lagi, apa yang mereka harapkan daripada jasad Daniel itu? Maka kata Abu Aliyah, mereka, yakni orang-orang yang ada di kawasan tersebut, mereka apabila mengalami kemarau, idza kanat sama atau kanatis sama idza hubisat anhum, bila langit itu awan itu tidak datang kepada mereka, dihalang daripada mereka, maknanya hujan tak turun, maka mereka akan pergi dekat kubur, mereka akan pergi dan mengangkat kubur sarir katil tersebut. Abrazus sarir, maknanya mereka akan pergi dan mereka akan buka, dia ada macam keranda, dibuka katil yang ada jasad Daniel itu, maka mereka pun memohon agar diturunkan hujan disebabkan keberkatan jasad lelaki yang soleh ataupun Nabi Daniel itu. Kemudian aku berkata, man kuntum tadhunnuna ar-rajul, siapakah yang kamu sangkakan lelaki ini? Qala, kata Abu Aliyah, seorang lelaki yang dinamakannya sebagai Daniel. Kemudian aku bertanya lagi, bila lagi kamu dapati dia ini sudah mati? Kata Abu Aliyah, sejak 300 tahun yang lalu dia dah meninggal, maknanya jasad dia itu masih lagi terpelihara. Qultu, aku bertanya lagi, adakah tidak berubah sedikit pun daripada jasadnya itu? Kata Abu Aliyah, tidak, melainkan hanya beberapa bulu kecil yang ada di kawasan kita kata qafahu, maknanya iaitulah di bahagian tengkuknya. Kecuali beberapa bulu-bulu yang ada di bahagian lehernya, itu sahaja yang berubah, yang lain tak berubah. Sesungguhnya, kata Abu Aliyah, inna luhumal anbiya, sesungguhnya daging para nabi itu tidak akan ditelan oleh bumi ataupun tidak akan dimusnahkan oleh bumi, oleh tanah, wala ta'kuluhas siba, dan tidak akan dimakan oleh binatang-binatang yang liar. Ini kisah ini sebahagian ulama memang mensahihkan kisah ini. Dan kalau ulama tak sepakat dalam menerima riwayat ini, ada yang terima. Kalau kita buka dalam syurah kitab Tauhid, rata-rata imam-imam dakwah, kita sebut imam-imam dakwah ni maknanya ulama-ulama tauhid, ulama-ulama akidah, rata-rata menerima riwayat ini sebagai satu syahid. Dan kalau riwayat ini sahih, maka membuktikan bahawasanya Daniel itu ialah Nabi. Kerana memang dalam riwayat yang sahih, Nabi SAW memberitahu anna luhumal anbiya la ta'kuluha al-ard, bahawasanya
daging-daging para nabi ataupun jasad para nabi itu tidak dimakan oleh tanah. Dan tidak akan dimakan oleh binatang-binatang buas ataupun makhluk-makhluk yang lain, haiwan-haiwan kecil dan sebagainya, tidak akan disentuh. Jadi ini kalau kita tengok di sini, Imam Ibnul Qayyim menerima riwayat ini dan berdalilkan dengan riwayat ini. Dan kita kena faham pendalilan di sini adalah berbentuk istishhad, bukan i'timad, bukan sandaran yang asas, tetapi dia adalah sandaran yang berbentuk sampingan, sandaran yang berbentuk kita kata pengukuhan, istishhad, bukan i'timad. Apa maksud i'timad? Maknanya adakah ini dalil asas? Tidak, ini adalah dalil yang menyokong. Sebab itu dia dibawakan kemudian asar ini. Kata Imam Ibnul Qayyim, fa fi hadhihi al-qissah ma fa'alahu al-muhajirun wal ansar min ta'miyati qabrihi li alla yaftatin bihi an-nas. Maka dalam kisah ini apa yang dilakukan oleh orang Muhajirin dan Ansar, perbuatan mereka iaitulah mengaburi pandangan masyarakat tentang kubur seorang lelaki yang saleh supaya manusia tidak terfitnah dengannya. Ini betul lah. Pasal nak jaga tauhid. Dan supaya tidak dibiasakan untuk dijadikan tempat lelaki yang saleh, mayat ataupun jenazahnya itu dijadikan tempat untuk berdoa dan bertabaruk di sisinya. Kalaulah orang-orang yang terkemudian ni, kata Imam Ibn Qayyim, dapat tahu kubur tu, sudah tentulah mereka akan berperang, akan mengangkat pedang-pedang mereka untuk dapatkan jasad tu. Dan sudah tentulah akan disembah jasad Daniel itu selain Allah. Mereka itulah yang menjadikan kubur-kubur sebagai berhala, yang mana mereka menjadikan adanya penjaga-penjaga kubur dan menjadikan kubur-kubur itu sebagai tempat-tempat ibadah dan dianggap sebagai tempat-tempat mereka untuk disamakan seperti masjid-masjid. Jadi ini riwayat ini kita akan bincang lagi pada sesi akan datang insya-Allah. Maknanya kita berhenti setakat ini dulu. Riwayat ini kita akan bincang tentang fiqhnya, pemahaman riwayat athar daripada diriwayatkan daripada Abu Aliyah. Insya-Allah akan rujuk kenyataan ulama tauhid, ulama akidah berkenaan dengan riwayat ini supaya kita dapat kongsi. Kemudian insya-Allah kita akan sambung pada siri akan datang. Maknanya harap kita semua dapat bertemu lagi pada sesi akan datang. Kita akan bahaskan secara terperinci tentang riwayat ini. Kalau ada apa yang kekurangan, anda akan tampung pada perbahasan akan datang. InsyaAllah kita akan huraikan berdasarkan pemahaman ulama-ulama akidah, ulama-ulama tauhid. Dan ini sangat penting. Sebab itu kalau dalam kitab-kitab syarah kepada kitab tauhid seperti Fathul Majid, Al-Qaulul Mufid, kemudian I'anatul Mustafid, At-Tamhid, kitab-kitab syarah kepada kitab tauhid, memang riwayat ini sangat diberikan penekanan untuk difahami bagaimana proses ataupun bentuk sadduz zari'ah yang diamalkan oleh golongan salaf demi mempertahankan akidah manusia. Ini kita akan bincangkan pada kelas akan datang. Naktafi bihadzal qadar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati pertemuan kita, menjadikan kita sentiasa mengikuti sunnah nabinya di dalam perkataan dan perbuatan kita, menutup kelemahan kita dengan ikutan kita kepada sunnah Nabi SAW, menjadikan kita sebagai orang yang menghidupkan sunnah Nabi kita Muhammad SAW, walaupun sunnah itu dimatikan dengan bid'ah dan ahlul bid'ah wal ahwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.